Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat sahabat-sahabat Ilham Petani. So, topik pada hari ini saya nak berkongsi tentang rumput-rumput yang kita potong terbiar begitu sahaja. Ni selepas saya potong rumput di kebun, nampak bersih ya. Tapi ada sisa-sisa rumput-rumput yang kita kumpulkan ini ya, terutamanya macam ni. Dan kita akan cuba manfaatkan rumput-rumput yang terbuang macam ni sebagai sumber baja nitrogen pada pokok. Dan untuk proses ini saya akan mengumpulkan rumput-rumput yang telah dipotong ataupun rumput-rumput yang telah dicabut ataupun daun-daun kering yang kita buang. Kita akan jadikan dia sebagai sumber baja kepada pokok. Jadi yang kita nak buat pada hari ini ialah sumber baja berasaskan nitrogen. Sebab tu kita kumpulkan rumput-rumput yang hijau ya, ni rumput-rumput yang hijau, dan kita akan gunakan sedikit campuran. Okey. Langkah yang pertama ialah kita akan menyediakan satu tong. Ini tong yang tidak terpakai. Saya kutip dekat tempat buangan sampah ya. Dan tong ini saya tak gunakan lagi sebab dah pecah. Dan bawahnya saya dah tebuk. Ada 3 lubang ya, 1 lubang, 2 lubang, 3 lubang ya. Dan ini tong ini kapasiti dia lebih kurang dalam 250 liter ya. Dan saya gunakan penutup, ada penutupnya sekali. So langkah yang kita nak buat tentang pembajaan kompos untuk mendapatkan sumber baja nitrogen ialah kita akan gunakan hasil-hasil rumput yang telah kita potong bercampur dengan tanah hitam ya. Ni tanah hitam. Kalau tak ada tanah hitam ni, kita boleh gunakan baja tai kambing pun boleh, itu lagi bagus. Nanti kita akan cari baja tai kambing. Kalau tak ada baja tai kambing, kita gunakan tanah hitam ni. Ini tanah hitam daripada kelapa sawit sebagai pemangkin untuk pereputan daun-daun ataupun rumput-rumput yang telah kita potong, kita kumpulkan dan kita nak jadikan dia sebagai baja berasaskan nitrogen ya. Ikuti saya. Kita akan masukkan rumput-rumput tadi, daun-daun tadi ataupun sisa pangkasan ke dalam tong ya. Ni. Okey, ni dibantu oleh pembantu heroin saya, Auni Wajiha. Okey. Kita akan masukkan rumput-rumput tadi ke dalam tong sampah. Okey, alternatif kalau misalnya kita tak ada tong, kita boleh juga buat lubang dekat dalam tanah ya. Ini kemudahan hari ni kebetulan tong ni free dan kita dah gunakan baja yang ada dalam tong ni ke tabur di atas pokok. So tong ni free. So kita akan gunakan tong ini untuk kita buat baja kompos dengan menggunakan daun sisa-sisa rumput dan juga sisa-sisa pangkasan pokok untuk kita jadikan baja kompos sebagai sumber nitrogen. Okey. Okey, setelah kita dah isi ya rumput, so kita bolehlah ambil tanah hitam ni, kita taburkan di atasnya. Ya. Jadi insya-Allah baja yang akan terhasil ni cukup cantik. Kalau ada baja, ada tai kambing pun bagus.
Bukan setakat sumber baja nitrogen, sumber kalsium dan juga fosforus pun ada. Okey, kita akan tutup dia. Okey, ya. Kita akan susun buat lapisan. Lapisan yang pertama tadi adalah sampah-sampah ataupun rumput-rumput yang kering ataupun segar pun boleh kita masukkan. Kemudian kita tutup dengan lapisan tanah hitam. Dan kenapa saya gunakan tong? Untuk memudahkan kalau kita contohnya hari ni kita buat untuk banyak ni, just kita tutup, kita siram, kita tutup, dah cukup dah. Jadi bila kita dah bubuh tanah, kita dah bubuh sisa-sisa sampah ataupun sisa rumput ataupun sisa pangkasan, maka langkah seterusnya ialah kita akan siram dengan air. Bagi dia basah, ya. Bagi dia basah. Okey. Basah tak apa, siram je. Siram lebih kurang. Mudah sebenarnya. Dan lepas tu kita akan biarkan. Biasanya kalau ikut rekod, kita akan simpan benda ni selama 3 bulan. Dia akan cantik lah. Sampai rumput tadi tak nampak dan tanah tu tak nampak. Dan kalau kita gunakan baja tai kambing tu, bau tai kambing pun tak ada dan bentuk tai kambing pun tak wujud. Jadi kita bolehlah gunakan baja itu untuk kegunaan pokok-pokok yang ada di kebun kita. Jadi ini salah satu cara untuk kita mengelakkan pembaziran. Dan alternatif, kita menggunakan baja organik dengan menggunakan bahan yang sedia ada di kebun kita. Okey, contohnya macam ni ya. Kita dah ada lapisan, dan kenapa saya buat lubang di bawahnya, supaya air yang berlebih tadi dia akan keluar. Jadi dia akan sentiasa lembab saja. Dan saya letakkan tong ini di tempat yang terbuka, maksudnya kena cahaya matahari 100%. Okey, kita akan tambah lagi sisa-sisa rumput yang segar. Kita nampak tengah masih sikit lagi, so kita masukkan ni rumput yang segar ya. Hasil kita cabut rumput dekat kebun, kita masukkan ke dalam tong. Okey, masukkan lagi wah. Okey. Bagus budak ni. Selalu tolong ayahnya kat kebun. Okey. Kita akan penuhkan. Ya, tak kira rumput-rumput yang degil kita masukkan. Kalau kita kumpulkan, kita taburkan dekat tepi kebun, nanti dia akan tumbuh lagi. Ini cara macam mana kita jadikan rumput-rumput yang degil ni supaya dia memberi manfaat kepada pokok-pokok. Okey. Nampak ya? Rumputnya masih segar lagi. Okey. Cabut rumput. Okey, masukkan lagi. Dan okey, masukkan, penuhkan. Ini cara yang mudah. Just kita masukkan berapa banyak yang ada. Perlahan-lahan. Buat sikit kah? Wah. Mudah macam ni. Kita masukkan. Okey. Okey. Nampak dia masih lagi. Sebenarnya kita boleh buat banyak ni. Ini kapasiti 250 liter. Jadi cukup untuk kita baja, sebab baja ni memang cukup bagus. Nanti saya tunjukkan pokok-pokok yang kita baja dengan baja organik ni. Pokoknya memang sehat. Okey, dan yang ini saya dapat tai kambing ya. Ini tai kambing yang segar, dapat daripada ladang-ladang yang berdekatan dengan kebun saya. Jadi apa yang kita nak buat ialah
kita akan gunakan baja ini sebagai ejen perebutan rumput-rumput tadi di dalam tong ya. Jadi caranya macam mana? Kita masukkan saja taik kambing tadi menutupi bahagian atas permukaan rumput tadi. Okey. Nampak ya? Kita taburkan, tutupkan bahagian rumput tadi. Mudah. Walaupun nampak ada kayu besar ya. Ni ada kayu. Kita bubuh saja. Nanti dia akan mengalami proses perebutan untuk jadikan sebagai sumber baja yang paling bagus yang memang sudah ada di dalam kebun kita. Okey. Nampak? Mudah. Dan selepas kita bubuh taik kambing tadi, kita akan ambil air dan kita siram lagi. Kita siram lebih kurang je lah. Janji dia ada air. So nampak kita baru separuh. Just kita akan boleh masukkan lagi rumput-rumput ataupun hasil-hasil daun-daun kering yang kita bersihkan dekat kebun untuk kita jadikan. Nampak ya? Kita gunakan daun segar. Dan kita juga boleh bersihkan bawah pokok-pokok, rambutan, pulasan, gajus, jambu, dan kita sapu, bersihkan, dan daunnya kita akan buat baja. Kita akan buat baja kompos ya. Nampak ni batang macam ni pun dah kering, kita masukkan saja. Tak ada masalah. Pembuatan cara pembuatan baja kompos ni yang termudah, tapi memberi manfaat kepada kita untuk jimatkan duit nak beli baja. Ini ada orang yang jenis suka tanaman mereka menggunakan baja organik, selamat dari segi kesihatan, dan ada juga dia tak nak keluarkan modal untuk membeli baja-baja kimia yang sekarang ni dah mahal harganya. So kita alternatifnya ialah kita gunakan apa yang ada di kebun kita untuk kita jadikan sumber baja. Yang ini saya lebih kategorikan sebagai buat baja kompos berasaskan nitrogen, sebab kita banyak gunakan daun-daun yang hijau, daun-daun. Saya tak gunakan batang. Okey. Tadi daripada bawah tadi sampailah ke atas. Ni dah sampai permukaan dah, nak penuh dah. Okey, thank you Wawa. So di bahagian permukaan atasnya kita akan taburkan taik kambing. Ini yang bahagian atas ni kita akan bubuh banyak sikit. Jangan jijik bila kita kat kebun. Inilah sebagai sumber hobi kita.